Baik, Assalamualaikum ya. Salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Jika audio jelas, boleh tolong maklumkan, share ramai-ramai dan sertai telegram saya, Regi JC Ritaudin. Baik, sebenarnya hari ini saya nak ulas sedikit ya berkenaan dengan isu Liberal International. Walaupun saya pernah mengulasnya sebelum ini dan saya tidak berniat untuk mengulasnya lagi, tetapi ada perkembangan-perkembangan yang telah menyebabkan saya terpanggil untuk memberi sedikit ulasan berhubung kenyataan-kenyataan yang telah dibuat baru-baru ini oleh pemimpin-pemimpin kerajaan mahupun PKR. So, sepintas lalu kronologinya begini. Tertularlah di media sosial isu kononnya PKR ini ahli Liberal International Organization. So, bila benda ni tertular, sebenarnya benda politik ni bila tular sana tular sini biasanya lazimnya saya tidak ambil perhatian. Tetapi memandangkan ada penafian daripada Fahmi Fadzil yang mengatakan ada usaha terancang oleh pihak tertentu kononnya, dan PKR bukannya ahli Liberal International, maka ini telah mencetuskan ya, kenyataan itu sebenarnya telah mencetuskan atau menggerakkan ramai orang untuk cari betul atau tidak. So, apabila saya memeriksa, orang lain memeriksa, saya dapati bahawa di dalam laman web rasmi Liberal International, nama dan logo PKR tersenarai sebagai ahli atau spesifiknya ahli pemerhati, observer member. So, itu terang lagi bersuluh. So, kemudian bila benda ni saya dedahkan secara adil, maka bila saya membuat live, saya beritahu saya tak hanya fokus kat PKR. Saya beritahu PKR tersenarai daripada PH dan parti gerakan tersenarai daripada perikatan. So, keesokan harinya Fahmi Fadzil membuat kenyataan bahawa PKR bukan ahli, mereka telah minta Liberal International untuk menurunkan logo dan nama PKR. Now, kemudian ada video-video, ada live-live yang telah dibuat oleh orang selepas 24 jam memang logo PKR telah diturunkan. So, orang buat live, orang kata, oh, Fahmi Fadzil memang cukup berpengaruh, dia boleh beritahu sampai Liberal International, satu organisasi besar, terpaksa dengar dan sebagainya. Maaf nak kata, itu semua mengarut ya. Mana-mana organisasi, jika anda hubungi dan anda tuntut sesuatu dilakukan berkait dengan hak anda, contohnya logo anda, mereka perlu ikut. Dan ini bukannya sesuatu yang ajaib, Liberal International telah menurunkannya. So, I think ada pihak juga yang tengah politikkannya terlalu banyak. Okay, yang babak itu saya setuju dengan pihak PKR. Okay, you are over politicizing it. It's not ganjil kalau orang minta Liberal International turunkan dan Liberal International turunkan. Tetapi saya juga membawa perhatian PKR kepada kenyataan gerakan, parti gerakan. Now, parti gerakan PKR patut contohi. Dia bukannya keluar kenyataan menafikanlah apalah, menjawab melululah, hari-hari duk balas lalu kemudian ugut nak ambil tindakan. Dia cuma buat kenyataan ringkas, dia kata dia dah hantar bantahan kepada atau akan hantar bantahan kepada Liberal International untuk menarik balik sokongan terhadap Israel, jika tidak gerakan akan menarik keahlian dia. Maknanya kenyataan gerakan ini, dia cuma beri kata dua kepada Liberal International, dan secara tidak langsung gerakan telah mengaku bahawa apa yang terkandung, maklumat yang terkandung di dalam laman web Liberal International adalah sahih, iaitu maklumat bahawa gerakan adalah ahli pemerhati. So, ini menimbulkan banyak persoalan berhubung benarkah apa yang terkandung dalam laman web yang sama, iaitu PKR adalah ahli pemerhati. So, bila timbul persoalan ni, apa yang saya nasihatkan kepada kerajaan, jangan banyak bercakap sebab anda buka aib sendiri. Apa yang kerajaan perlu lakukan ialah bukan sekadar minta Liberal International turunkan logo. Minta penjelasan, kerana menurut Fahmi Fadzil, mereka tidak pernah jadi ahli. So, minta penjelasan untuk matikan isu ni daripada Liberal International, bagaimanakah logo itu boleh berada di sana? How did it get there in the first place sedangkan kita tak pernah jadi ahli?
itu adalah satu persoalan dan satu permintaan yang rasional, yang tidak ada unsur politik yang saya rasa orang berhak tanya. Sebabnya Liberal International ini telah terang-terang memberi sokongan padu kepada Israel. Ya, so semestinya isu ini menjadi satu kebimbangan terhadap rakyat Malaysia, kerana khususnya beragama Islam, kerana PKR adalah parti komponen dalam kerajaan dan ia predominantly Malay. So benda ni sebenarnya adalah sesuatu yang penting. So orang bertanya, dan nasihat saya adalah kamu perlu bertanya kepada Liberal International, dan pertanyaan dan jawapan Liberal International perlu diberitahu kepada umum. There is nothing wrong with what people are asking. Benda ni agak serius. So, kemudian ada pula ugutan daripada Fahmi Fadzil. Mereka telah mengerahkan peguam mereka untuk menilai posting-posting yang what not and all that. So, lebih banyak bercakap, lebih banyak defensifnya PKR, lebih banyak defensifnya, dan saya lihat pihak-pihak kerajaan pun sedang seolah-olah terasa berkenaan isu ni. Lebih buruk natijahnya buat PKR, buat kerajaan. Sebenarnya isu ni very simple. All you need to do is ask Liberal International, why was my logo there? Why was my name there? Bukannya tuding jari sana sini, sebab isunya penting. Dan PKR mahupun kerajaan, saya baca hari ini backbenchers kerajaan, dia kata jangan politikkan, jangan don't go on with this issue. Bagi saya, that is a ridiculous request. Sepatutnya jika backbencher kerajaan bertanggungjawab, dia akan nasihatkan kerajaan pertamanya, you are talking too much. Kalau kamu tak ada jawapan, kalau kamu terperangkap, jangan bercakap. Let the issue fizzle down. Tapi kalau kamu buat penafian, ya, kalau saya backbencher, saya akan nasihatkan, kalau kamu buat penafian tetapi kemudiannya kamu tidak minta penjelasan daripada pihak yang telah mengaitkan kamu, ya, sebagai ahli, bukan rakyat yang mengaitkan PKR sebagai ahli. Saya nak nasihatkan PKR jangan alih perhatian. Bukan rakyat yang mengaitkan PKR sebagai ahli. Liberal International telah kaitkan PKR sebagai ahli. Jadi bukannya nak ugut, nak ambil tindakan terhadap orang, sebaliknya PKR dan kerajaan perlu minta penjelasan daripada Liberal International. Ini tidak. PKR mahupun kerajaan tidak meminta penjelasan daripada Liberal International berhubung dengan isu logo dia terpapar, tetapi sebaliknya selepas menarik logo itu, PKR dan Fahmi Fadzil dan sebagainya mengugut nak ambil tindakan sana sini. So dia buka aib sendiri, PKR buka aib sendiri. Sepatutnya kalau anda tidak tahu nak menjawab, jangan menjawab. Lebih baik daripada anda nafi kemudian anda tuding jari kat rakyat, sepatutnya tuding jari kat Liberal International. Ya, bukti dia berlambak di dalam media sosial. Contohnya ada satu kenyataan daripada Liberal International pada 2016, di mana Liberal International menyuarakan rasa kesal Datuk Seri Anwar Ibrahim telah didapati bersalah or something like that oleh mahkamah. Dan bila Liberal International mengeluarkan kenyataan itu, dengan jelas dia tulis di dalam kenyataan itu PKR full member, PKR ahli penuh. Siapa yang muat naik kenyataan itu? Nurul Izzah, anak kepada Anwar. So benda-benda ni ada di laman web. Adakah rakyat yang letakkannya di dalam laman web? Bukan. Bukan satu kenyataan, bukan dua kenyataan, berlambak, termasuk gambar melibatkan orang-orang PKR. So bila kenyataan ini telah dimuat naik oleh anak kepada Presiden PKR sendiri, dan kemudian timbul soal, adakah rakyat yang buat kenyataan itu? Tidak. Liberal International yang naikkan kenyataan itu. Jadi rakyat keliru bila Fahmi Fadzil buat penafian, tetapi kenyataan-kenyataan sebegini ada dan dinaikkan oleh orang PKR sendiri tanpa pernah membantah. Jadi apabila orang minta, ya, benda ni dijelaskan, apa yang kerajaan harus buat lakukan, apa yang PKR harus lakukan ialah sama ada jangan jawab kalau tak boleh jawab, atau minta penjelasan daripada Liberal International. Jangan hukum orang yang tidak terlibat, yang telah mengaitkan
Saya ulang, yang telah mengaitkan PKR dengan Liberal International bukan rakyat, Liberal International sendiri. So itu sedikit sebanyak jawapan saya lah, ulasan saya lah. Nasihat saya kepada PKR mahupun kerajaan, jangan buka app sendiri, jangan cakap terlalu banyak. Bendanya mudah. Jika anda ingin solve this problem, tanya Liberal International dan biar transparent, tunjuk kepada rakyat. Anda telah meminta penjelasan dan kemudian jika Liberal International jawab, paparkan jawapan itu. Bukannya tuduh rakyat. Bila anda melakukan diri demikian, bukannya orang pembangkang ke rakyat yang mengeruhkan isu. Anda mengeruhkan isu kerana orang rasa apa masalah PKR ini. Mereka sedang menghukum kita sedangkan apa yang kita bimbang adalah sahih, penting, iaitu benarkah satu parti berkait kerajaan terlibat dalam Liberal International sedangkan Liberal International sokong Israel. So the rakyat is asking a legitimate question. Tak ada masalah dengan apa yang ditanya. So itu nasihat saya kepada pihak PKR. Sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.